Dan berkuasa esok pula, pengembara Malaysia yang mahu melawat Afrika Selatan, Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambik, Namibia dan Zimbabwe tidak dibenar meneruskan perjalanan mereka susulan penularan varian baharu. Sekatan sementara turut dilaksana kepada semua pengembara yang mempunyai sejarah perjalanan dalam tempoh 14 hari ke negara terlibat. Warga negara Malaysia dan pemegang pas penduduk tetap yang pulang ke Malaysia dari negara-negara tersebut dibenarkan masuk ke Malaysia, namun dikehendaki menjalani kuarantin wajib selama 14 hari di stesen kuarantin tanpa mengira status vaksinasi serta tidak dibenarkan menjalani kuarantin di rumah.